Bidik TV KPM Hai Assalamualaikum Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam Road to Success SPM 2020 Baiklah Ni nak tanya juga Concolok -con SPM macam mana Hari ni Hari ketiga Kertas sejarah Okey ke tidak ha, Mesti ada lagi Rasa macam gugup Takut kan Eh jawab apa ni Eh tadi kawan aku jawab apa ni Jangan risau apa yang dah lepas tu jangan dikenang dah sebab apa yang penting kita kena fokus untuk next paper. Okey. Jadi hari ini subjek untuk hari ini Afi akan bagi tahu sebentar nanti sebab Afi nak pesan kepada anda semua calon-calon SPM ataupun siapa saja yang menonton Didik TV pada hari ini jangan lupa untuk ikut SOP. Ha itu penting sebab kita masih lagi belum menang jadi hashtag kita jaga kita dengan cara gunakan pelitup muka, Gunakan hand sanitizer, cuci tangan selalu, jaga kebersihan dan apa yang paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Ha, sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah. Jadi hari ini kita nak fokus untuk subjek lukisan kejuruteraan kertas satu bersama dengan guru jemputan. Siapakah guru jemputan kita pada hari ini? Nak tahu kan? Afiq pun nak tahu juga sebab Afiq tak tahu lagi siapa gurunya. Jom kita sama-sama saksikan VT ini iaitu mengenai profil cikgu. Jom. itu dia profil guru kita pada hari ini. Wow, kita boleh skor A. Kita dengar sikitlah suara cikgu. Kenapa kita nak skor B? Ya. Ha. Jangan buang masa, jangan ha. buang duit. Betul, jangan buang duit. Terlebih masa dah Sepatutnya ha. SPM 2 tahun. Hmm. Dah masuk tahun ketiga. Ha. Jadi benda yang kita boleh skor A. Kenapa oh. nak skobi? Ya, betul. <laughs> Baiklah, jadi subjek kita hari ini lukisan kejuruteraan. Cikgu, saya tak pernah ada pengalaman untuk lukisan kejuruteraan ini, Cikgu. Ha, tapi senang tak untuk saya belajar juga? Nak belajar tu hmm. Uh, benda tak payah baca lah, Pik. Oh, ya? Tak payah baca? Tak payah baca. Oh. Tak payah kira. Matematik ha -ha. susah. Ha. Matematik and math lah. Admit. Uh, and math susah. Kira juga. susah. Jadi yang ini subjek tak payah nak baca. Ha -ha. Tak payah nak kira. Hmm. Ingatnya. Ingat je. Ingat saja. Sikit je ingat tu pun. Ha. Okay, kalau orang dulu dulu pun tak payah. Dia dulu zaman zaman batu lah. Okay, zaman <laughs> okay. batu zaman itu. Batu. Oh, orang masa teman ada sekolah lagi? Betul. Tapi dalam gua dia, dia jumpa apa kat dalam gua? lukisan lukisan dah pandai melukis hmm. memang semula jadi gitu. Okay. kepandaian tu sepatutnya semula jadi maksudnya kepandaian tu memang dah semula jadi jadi yeah. lukisan kejuruteraan ni ni boleh dikatakan ih eh, rugilah kalau kita tak skor A dekat lukisan memang dekat sangat, ni memang sangat-sangat rugi baik itu pandangan cikgu kita nak tahu juga pandangan calon SPM di luar sana jom okay. kita saksikan dulu Viti jom jom Didik TV KPM Assalamualaikum uh, Pandangan saya tentang LK ni LK ni senang Boleh Tapi tak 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 Susah sangat LK ni Kalau kita fokus dalam kelas Boleh Boleh dapat lah eh. Itu eh. Pandangan saya terhadap Subjek LK ni Dia senang Kalau kita tahu kaedah Tapi Kaedah dia Yang selalu orang lupa So untuk uh, soalan nombor 7 dan 8 yang selalu uh, confuse antara mm, contohnya persilangan dan pengarakan. So, tapi yang bahagian A tu soalan 1 hingga 4 semua soalan yang basic basic lah. So boleh uh, boleh skor. Tapi untuk uh, untuk SKMLK tengah uh, graf dia tinggi. So nak dapat A tu susah sikit. Assalamualaikum. pandangan saya tentang LK ni, dia tak susah tapi tak senang juga. Kalau kita faham konsep, kita boleh jawab. Dalam kelas, kita kena fokus lah. Kalau kita faham apa yang tiba-tiba, insya Allah boleh jawab. TV KPM. Eh, yelah. Kata-kata calon pun rugi kalau kita tak skor. Senang je sebenarnya. tapi adalah perkara-perkara yang perlu diingatkan. Baiklah, jadi tanpa membuang masa, sebelum Tuafi nak pesan kepada anda semua, jangan lupa untuk standby semua saja buku nota untuk catat formula ke, pesanan ke ataupun nasihat daripada guru jemputan kita iaitu cikgu. Cikgu, kita nak gelarkan cikgu nama, orang kata nama popular Nama apa? Ha, -ha nama, ha. popular. Nama ni uh, kalau nak nak share dekat YouTube pun ha -ha. boleh juga ha -ha. saya pun ada banyak contoh-contoh uh, yang saya buat mm -hmm. dalam YouTube Cikgu Jam Cikgu Jam ya yeah. okay, jangan bawa roti <laughs> yang itu. orang memang selalu panggil saya ha. bila sesak di jalanan hajah ha, dulu ingat kasih ha. Jam Jam. Ha. Okey, kita dah bersama dengan Cikgu Jem, tapi Cikgu Jem dah bersedia ke untuk kita mulakan? Okey, dah bersedia. Kita mulakan boleh? Tak ada boleh. masalah. Tapi kita nak tahu juga Cikgu, Cikgu bawa student kan? Ya. Wah, oh, Cikgu perkenalkanlah studentnya. Jom oh, kita tengok wajah-wajah wajah okay. hmm, student saya. Okey, kita tengok student-student. Okey, kat sini kat sini kita okay. tengok seorang-seorang wajahnya mana mereka ni? Ha. ha. Itu dia. Ha, okey. Kita ada Hai. enam orang. Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. On mic, on Bukan mic! Buka mic, buka mic! Buka mic tu! Okay. Okay. Yang paling sebelah kiri atas Alah. sana tu, Izul Mukriz. Izul Mukriz! Waktu kelas tu. Oh, tu ketua kelas? Ah. Eh, dia comel comelnya, kecil! Ah, dia memang paling kecil dalam kelas ah? tapi... Kecil-kecil cili padi. Cili padi! <laughs> Okey, yang kedua Ahmad Mirza. Okay. Okey, Ahmad Mirza! Ah, right. Ini pun... Saya punya best student juga ni. Mm -hmm. Oh, best student. Ha. Ah. Okey, okey, okey. Tanya. Ah, bawah dia Zulfaqah. Zulfaqah. Memang pakar. Memang pakar. Memang pakar dia. Okey. Okay. Ah, okey. okey, Nur Farhana. Nur fa... Farzana, Nur Farzana. Sorry, Farhana pula orang lain tu. <laughs> Farzana. Okey. Farzana. Ah, dia pelajar perempuan yang memang jadi pakar lah. Pakar rujukan. Ah. Oh, okey. Okey, okey, okey. Kezakuan tak kurang modal. Hmm. Ah, dia aja. Uh, kalau latihan saya pergi tengok dulu. Saya tak payah tunjuk kat dia pun. Hmm. Dia tunjuk kat saya dah siap tu. Oh, wow. Ah. Dia lagi ah. cepat. Dan Hanis yang terakhir. Hanis. Ah. Anis pun ah ha, dia dia kawan baiklah dengan Fazana tu. Mm -hmm. ha, okey. Jadi Memang tempat rujukan dia. Men... jugalah ni. Ah ha, tempat rujukan juga <laughs> untuk LK ni. Okey, jadi cikgu dah perkenalkan ke enam-enam pelajar yang ada di dalam studio. So saya harap pelajar yang ada di rumah yang sedang menonton pada hari ini, harap anda semua dah bersedia standby buku nota untuk catat apa saja pada hari ini. Okey, baiklah cikgu. Tanpa membuang masa, dipersilakan. Okey, terima kasih Fik. Okey, pelajar semua dah sedia? Sedia. Mic lah, Mike Bukan lah. mic, bukan mic. Sedia, sedia. Okey. Sedia, So, uh, hari ni okay. uh, kita tengok apa nak buat. Okey. Mm -hmm. Okey. Jadi saya pun dah tak sabar sebenarnya nak ah. tahu lukisan kejuruteraan ni kan sebab dengan cerita tak perlu membaca apa-apa. Ha. Okey. Okey, itu dia. So, hari ini kita akan uh, tengok lukisan kejuruteraan dia punya kod dia, Ni uh -huh. Dia kod SPM lah, 3759 strok 1. Maksudnya, untuk kertas, kertas 1. Ada kertas 2? Ada kertas 2, pelajar dah buat. Oh. Okey pelajar dah buat, uh, sebelum masuk tahun ni, uh -huh. kita dah selesaikan lah dia punya tugasan. Kerja tugasan. khusus tu sebenarnya? Ha? Kerja khusus lah tu? Kerja khusus. Oh, dia eh. wajib buat, tapi kerja khusus tu, uh -huh. uh, dia akan bagi dikeluarkan sijil nantilah. Ya yeah. Uh, itu uh -huh. semua... Kursu, kerja khusus yang berkait, lukisan-lukisan berkaitan. Contohnya, mm. lukisan mekanikal, mm -hmm. lukisan bangunan, mm -hmm. lukisan perpaipan, Baik. lukisan elektrik, lukisan elektronik mm -hmm. dan juga AutoCAD. Oh. AutoCAD okay. tu ada dua. AutoCAD satu, ada AutoCAD dua. Dua. Ha, ada Baik. dua. Baik. Okay. Okey. Uh, seperti yang tu dekat situ saya mula mm -hmm. berkhidmat Disember 1992. Sampai sekarang ni dah hampir dah, dah tua dah. Okey, dah hampir 30 tahun 29 tahun. Mm -hmm. Dan subjek saya uh, adalah subjek lukisan dan juga lukisan kejuruteraan dan juga pengajian kejuruteraan elektrik elektronik. Okey. Okey. So boleh boleh tengok di uh, YouTube saya jugalah. Oh, Nanti. cikgu buat di YouTube channel eh? Ada. Ha, okay. Sekarang ni, sekarang ni hmm. ni punya mode kita tak boleh nak berhadapan dengan pelajar Betul. kita buat online ah, okey so simpan belajar dekat belajar. sana bila dia orang bosan-bosan dia boleh tengok ya yeah, boleh je search nama cikgu ah, cikgu jam eh cikgu jam, jam. cg nanti ha, ni cg jam ah. okey boleh buat refer dekat situ okey so okay. kita tengok bila sebenarnya lukisan ni ah itulah ah, okay. tarikh dia bila ni ha ah, kita tengok bila tarikh pesanan ah uh, itu ha ini kumpulan b paling kumpulan. last kali Okey. Lukisan untuk 2020, 2020 ni adalah pada hari Isnin, Isnin. 22 hari bulan 3. Last paper. Ha. Ah, oh, Last lepas paper. Lepas ni berbetul merdeka. Ha. Oh. Kalau ikut dia orang okey PKU dia orang ni subjek dia orang ni juga uh -huh. ni. PKU, PKE, mm uh -huh. PKE, pada 17. So ada 5 hari. Mm uh -huh. Ada 5 hari gap untuk dia orang study. Tok dia orang pulun. Ya. Jadi sekarang ni waktu masa ni jangan ingat lukisan tak apa. Ingatkan yang lain skor yang lain dulu. Baik. Boleh. Lukisan tu simple. 5 hari tu penuh habis jangan tidurlah. Lepas tu baru tidur 5 bulan. Lepas tu baru tidur 5 bulan. Ya <laughs> Okey, <laughs> baik. Kita teruskan cikgu. Okey, kita teruskan lagi. pukul 8 pagi eh. Mm hmm. Oh, 8 pagi. Ah, ha, 8 pagi. Berapa jam sebenarnya cikgu? 8. 2 jam setengah. 2 jam setengah. 2 jam setengah dia orang kena jawab mm -hmm. 8 soalan. Lapan soalan. Ah okey, kita tengok format. Hmm. Apa format uh, untuk lukisan kertas satu ni? Okey, dia ada dua bahagian. Hmm. Uh, bahagian A yang bawa markah 40. Okey, bahagian A. So dalam bahagian A ni soalan uh, markah dia taklah banyak. Okey, taklah banyak tapi dia orang kalau tak boleh nak jawab ni memang susah nak hmm. dapatkan A+. Oh. Jadi target dalam kepala tadi kita boleh dapat A, ya. kenapa nak nak dapat B. B kenapa nak skor B? A tu A plus lah. Ya betul. Jangan A saja. A paling tinggi ha, tu. Ah paling tinggi. So, soalan satu, cuma lukis semula raja. Oh dia suruh okay. lukis. Ha, nanti kita akan tengok nanti okay. macam mana keadaan melukis semula raja. Baik. Soalan kedua segi empat, segi tiga itu pun semua lima markah. Mm uh -huh. uh, sama luas tu, soalan ketiga lah pembesaran pengecilan tujuh markah. Soalan keempat, otografik. Lapan markah. Soalan kelima, tangent. Lima belas markah yang banyak sikitlah. So, tangent tu biasanya pelajar tak berapa suka sangatlah. Hmm. Satu bab je. Nanti kita tengok bab mana yang pelajar tak suka. Okey. Okey, itu bahagian A. Kalau bahagian B pula, yang ini markah dia banyak. Soalannya sikit, markahnya banyak. Jadi, satu soalan akan bawa dua puluh markah. Alamak dia dah terbang tu okay. terjauh dah laju oh, sangat Balik, balik semula balik okey balik, balik semula okey <laughs> okay. okay. so setiap soalan bawa 20 markah mm -mm. soalan 6 ini yang biasa tak semestinya susunan ni mm. diikut ni yeah. ha, dia boleh mix kat mana-mana dia nak letak soalan tak kisah oh, okey isometri ataupun oblik 2 markah satu salah satu dia akan keluar hmm perspektif atau pembandangan tambahan 20 markah juga. 20 markah juga. Silangan, pengorakan pun 20 markah. markah Okey, inilah format 8 soalan yang perlu ada dalam kepala pelajar. Okey. Okey. Baik, nak spot. Ha. Ah. masalah tu. Betul juga. Yang pelajar selalu tanya, "Cikgu, apa soalan spot?" Hmm. Jangan spot. Hmm, jangan spot. Itu bahaya sebenarnya. Eh? Yep. Yeah, bahaya. So, kita terus pergi tengok Terbang? Okey, dah terbang. Untuk soalan satu. Okey. Kita nak lukis semula rajah. Macam mana kita nak lukis semula rajah? Hmm. Okey. So dalam uh, lukis semula rajah ni, dia akan bagi satu, dia panggil pencontoh lah. Mm -hmm. Dan dia suruh lukis mengikut skala saiz penuh. Maksudnya, apa yang terpapar pada soalan, mesti sama saiz hmm. dengan jawapan. Oh. Cuma yang berbeza kat sini kat tengok. boleh tengok kat sini eh. A C. Kedudukannya berbeza ya. Sini kedudukan dia, dia dah tukar. Ah. Itu bujol lagi kalau diterbalikkan lagi. Kalau Boleh. T tak ada masalah. Boleh je. Tak ada ah. masalah ni. Okey. Jadi yang ini kita kena pindah ukuran untuk dapatkan titik-titik. Apa titik-titik dia kat sini? D dengan B lah. Okey. D D dengan B. Okey. Uh, mm -hmm. jadi nak buat soalan ni kita target lah mana kita nak buat dahulu kita boleh selesaikan mana-mana dulu lah mm -hmm. ya, tapi kita kena cari titik tadi mana titik D, titik B dulu Okey. macam mana nak cari titik D, titik D kita pindahkan saja ukuran dia bagi kat sini contoh lah yeah. uh, 20 so kita pindahkan lah daripada C ini mm -hmm. sebanyak 20mm ukuran memang dalam mm kalau sebab dia tak nyatakan apa-apa kat sini ya yeah kecuali kalau dinyatakan 20 cm. Ah yang tu ah, kena 20 cm. 20 lah. cm panjang. Ha. Ah, <laughs> jadi kalau tak nyatakan apa-apa, hmm. ukuran mesti dalam mm. mm. Baik. Milimeter. Okey. So, yang ni inilah titik D yang kita cari. Hmm. Kemudian ini adalah titik B yang kita cari. Okey. Tips dia ada dekat sini. Kita nak pindah ukuran ni mesti berdasarkan daripada dua titik yang ada kat sini. Mm -hmm. Jangan dah dapat D. Okey, daripada D saya nak cari B. Sebab apa? Kalau salah, sini akan jadi salah. Faham. Okey? Ini cikgu, kalau Ken, lukis maaf. ni memang perlu guna jangka lukis lah. Ke? Yang ini memang menggunakan keedah nak melukis itu ha -ha. gunakan jangka lukis oh nak pindahkan itu sebab saya nampak xx tu memang kena hah <laughs> yang ni yang ni uh, namanya bukannya x dia panggil hmm. arc ah yes itulah dia arc ha ya ha. arc arc up baik ah ha, a saja macam gagak pula kan okey so bila dah dapat ni uh, kita nak cari okey macam kita dapat titik kemudian mm -hmm. biasanya memang akan ada dua lengkung ni. Okey, mm. satu lengkung ni separuh bulatan dia akan labelkan dia. Ya. Yeah. So bila dilabelkan yang tu, yang ni separuh bulatan kita tahu. Yang ini dia bukan dipanggil separuh bulatan, dipanggil lengkung. Lengkung. Jadi, kenapa kita perlu bezakan dekat kes tu? Mm -hmm. Bila separuh bulatan, kita perlu dapatkan kaedah, kita kena tunjukkan kaedah dia pada ruang jawapan. Ya. Yeah. Okey. Manakala lengkung, ni lengkung AB kita perlu dapatkan titik dia pada ruang soalan. Hmm. Baru kita pindahkan dia jadi uh, ke ruang jawapan, bila dia dah dapat pusat dia tadi. Okey, macam mana kita nak jadi pusat? Ah. Yang ini tak payah belajar sampai <laughs> form pun boleh dapat menanya. Yeah. Okey. So kita bagi tadi AD AD D dia kat sini eh. Okey, kita bahagi dua. Garisan mm -hmm. tu. So kita dapat Titik tengah. Titik tengah. So, titik, daripada titik tengah ni lah. Tengoklah. Macam mana kita nak buat. Uh -huh. Dia punya. Uh, buah, bulatan. bulatan. Sebelah atas. Ke sebelah bawah. Bergantung pada soalan. Okey. Bila dah dapat. Selesai separuh bulatan. Yang mudah. Yang susah sikit. Bahagian lengkung. Uh -huh. Sebahagian lengkung ni. Kita uh -huh. perlu. Dapatkan. Dia punya. Pusat. Dengan menggunakan. Kaedah apa. Ah, Okey. Ah, saya nak cuba apa? tanya pelajar. Boleh dapat tak? Kita apa tanya. kaedah kita nak pakai? Bila nak dapat lengkung? Siapa nak jawab? Mesti dua. Dua apa? Farzana. Kaedah apa? Dua. Ah, ha, Farzana <laughs> boleh? Ingat tak? On mic. Tanya orang pakar lah. Kita tanya pakar. Siapa pakar? Zul Fakar. Zul Kita tanya orang pakar. Zul Fakar. Okey, okay, Zul Buka mic. Dia orang dah lama tak sekolah ni. Masalah ni. <laughs> Tengok, semua ada. tak buka mic. Ai. Semua tak berani buka mic. Ha, Okey Mirza. Ha, okay, Mirza. Kaedah dua titik dia tu. Dua perentas bukan dua titik. Ah <laughs> ha, tu ada masalah tak sekolah <laughs> ni. Tengok rambut mana panjang. <laughs> Aduh. Okey. Uh, dua perentas. perentas bukan bukan dua titik. Macam mana kaedah dua perentas? Okey ni kaedah hmm. dua perentas. Hmm. Maksudnya inilah yang dipanggil perentas. So Baik. kita rentaskan dia. So, ini satu perentas, hmm. kita cari dapat garisan ni. Betul. Ini satu perentas, kita kita bahagi dua garisan dapat garisan yang ni. Jadi dia punya persilangan dah yang akan jadi pusat kepada lengkung. Hmm. Jadi perentas ni kita tak payah nak pindah. Yang kita pindah oh, pusat dia. So kita pindahkan ke ruang jawapan. So kita pindahkan dekat situ. Okey. Okey. ha, boleh. Jadi bila dah ada pusat cikgu senanglah untuk kita selesaikan lukisan Senang tu. Senanglah. Selesaikan dia nak bezakan hmm. dia. Itulah yang ini dia orang kena bezakan hmm. lukis apa garisan. Hmm. Apa garisannya? Dua jenis garisan iaitu objek dan juga binaan. Oh. So dekat okay. sini yang merah-merah ni binaan. Hmm. Macam mana kita nak dapatkan? Ini adalah garisan objek. Hitam ke dia bezakan dia. Kalau Jangan tahulah. Yang ini yeah. guna SB. Yang ni guna H. Aha. Uh -huh. Okey. So, ini contoh soalan. Ada soalan ke? Ada Aha, soalan. Kau ada soalan. Jawab, jawab soalan payah. Siapa nak <coughs> nak jawab? Tak boleh? Mungkin ada yang nak bertanya? Fiqah? <coughs> tak ada. Fiqah tak ada tak ada soalan juga. Tak, wow. tak ada. Oh, bagus so, betul. Ada. Ha, ada. Oh, ada ada. Ha. Okey, apa dia Azam Ah, aku tanya jadi apa terjadi bila buat secara terbalik? Ha, ah, yang ini. Inilah ah, pelajar yang selalu buatnya, dia orang tak dapat markah penuh dekat sini 5. Mhm. Uh -huh. Dia orang buat benda ni terbalik, mirror image, dipanggil uh. sebagai mirror image. Mirror image. Okay. Jadi mirror image, markah dia akan dapat maksimum pun dua. Hmm, maksimum dah tu. Jadi konsep dia dekat sini, tips dia kena rotik kena pusingkan ni macam ni dari A kan A kita pusingkan A sampai mana sini so kita dapatlah gambaran ni macam ni ha kalau terbalik dia jadi gambar ni ke bawah terbalik kan dia berjumpa lah antara belakang dan belakang so yang tu jangan diamalkan yang tu yang dapat markah nanti yang inilah mm yang ini keedah ditunjuk pada soalan ini dapat markah yang lain tak ada yang lain tu tak ada markah tak ada markah Okey. Okay. Ha so ini soalan yang pertama. Memang uh -huh. sangat mudah, mudah untuk dapat jawapan, eh, dapat jauh, dapat jawapan uh -huh. dan dapat markah penuh. Okey, mudah sangat. Kita pergi pada soalan yang kedua tengok. Ha beresuk. Beresuk terbang. Okey, beresuk terbang. <laughs> untuk soalan kedua, yang ini lebih pada poligonlah. Mhm. Uh -huh. Okey, contoh yang ada dekat sini, uh, dia combine. Ini ada segi tiga yang ini ada poligon. So poligon ni macam macam lah. Yang ini yang dibagi dia nyatakan dekat sini dia akan nyatakan separuh oktagon sekata. Okey, bila separuh oktagon sekata macam mana kita nak buat? Kemudian yang atas ni, bahagian atas ni ya. Yeah. Uh, dia bagi segi tiga. Dalam segi tiga tu apa pula yang dia bagi? Kita tengok yang dia bagi dekat situ sudut mm -hmm. 30 darjah. Itu sudut tapak. Dan uh, 60. 60 itu adalah sisi. Sisi. Ha, sisi. Jadi, macam mana kita nak selesai? Kita boleh selesaikan yang mana-mana. Dia dua part lah, dua bahagian lah ni. Ya. Yeah. Satu segi tiga, satu oktagon, oktagon. oktagon Ini sebenarnya bukan uh, oktagon, separuh oktagon. Separuh. Kalau oktagon dia akan... Dia akan sambung lagi. Ah, ha. ha. Jadi kalau oktagon okta, lapan. Segi lapan kan? Mm -hmm. Okey. So, kita tengok macam mana. Selesaikan uh, segi tiga. Okey, ini kaedah kita nak selesaikan segitiga. Jadi dekat sini 30 kalau dia orang ni akan menggunakan peralatan, apa hmm. peralatan dia? Set square. Set square. Dalam set square tu memang dah ada uh, sudut 30, sudut 60, <laughs> tapi dia orang tak boleh nak guna di sini. Oh. Itu bukan kaedah. <laughs> so kena tunjukkan kaedah macam mana dapatkan sudut 30. Ah, ha, okay. jadi gunakan jangka lukis. Jangka lukis. Ha, hmm. Ah, mahir lah guys tu. Yeah. yang benda ni kan. Nah, lepas tu sini terus arc je. And buat garisan. Mhm. Arc. So dia dapat cross point dekat sini. Yep. So dia dapat. Nah dah nampak dah. Dia punya ni cuma kita belum bull kan, belum hitamkan hitam kan. untuk jadikan garisan objek. Okey. Right. So apa lagi kaedah? Okey, kita tengok kaedah macam mana nak gunakan octagon scatter. Bila octagon scatter ni, basic dia adalah bulatan. Mm -hmm. So dalam bulatan ada berapa degree? Satu oh. bulatan satu bulatan. Berapa ha. degree? 360 darjah? 360 darjah. Okey. Berapa segi tadi? 8. Berapa segi? 8. 360 bahagi 8 berapa feet? 45. Oh, 45. dia suruh aku cakap 45. Kan, ya? Saya dah cakap <laughs> dah 45. 345. Ha, 45. Okay. Jangan risau. Free saya bagi tu. Okey. Okey, 45 <laughs> darjah. 45 darjah. So, dekat sini kita nak bina separuh bulatan. Macam mana kita nak bina separuh bulatan? Okey, tengok. Hmm. So kita kena cari daripada mana? Daripada titik A ke, ke E. e. Okey, kemudian kita bahagi dua. Itu hmm. semua gunakan jangka lukis. Bahagi dua dapat pusat. dapat pusat. Dapat pusat. barulah kita boleh buat separuh bulatan. So yang ni, yang kita bergarisan bahagi dua tadi automatically jadi 270 kalau ikut darjah di hmm. sini kan. Hmm. Yang ini pula kita bahagi AE kita bahagi dua dapat hmm. D. Yang ni kita bagi ke A, kita dapat B dah dapat 45 setiap ni adalah 45. Oh, jadi dia tinggal tinggal garis saja. Tinggal gariskan sajalah. Benda yang kita point boleh dapat. Point. Eh, kenapa kind kita three nak skor B. B. Kenapa? Yeah, <laughs> Okey. Ye? Yeah? Boleh. Okey. Kita boldkan dia. Ho. Okey. Huh. Okay. Ha. Itu bahagian atas. Bahagian atas. <cuk> Sebab markah dia lain bahagian atas, hmm. markah dia lain bahagian bawah, markah dia lain. Hmm. Okay. So, bahagian atas, bahagian bawah lagi senanglah gariskan saja. Yep. Jangan lupa. Ini pun kadang-kadang pelajar lupa mm -hmm. bila dalam SPM sebab terlalu excited. Yeah. Jadi bila yang ini dia tak bezakan dengan garisan binaan, mm -hmm. hati pemeksa tu dia sebesalah. Jangan sebesalahkan hati pemeksa. <laughs> jangan. Ha, jangan sebesalahkan hati pemeksa. Biar dia, oh, Alhamdulillah. Terang budak ni buat. Ah, ah, barulah terang markah. Baik. Ya, yeah, jadi ha, anak kena terangkan dia. Ha. Ah, jadi ah. cikgu yang yang uh, maksudnya hasil kita menanda semua untuk kita lukis tu perlu padam ke tak payah? Tak payah padam. Membazir. Maksudnya tak pemadam. pemeriksa memang tak kisahlah bila objek tu terkini. Memang sebenarnya pemeriksa nak tengok. Hmm. Apa keedah budak ni guna? Aa, guna. Apa keedah pelajar ni guna? Baik. Barulah dia ke, dapat kesan. Okey. Mm. Dia tak ada ragu-ragu. Hmm -ragu. -mm. Bila -mm. ha. tak ada ragu-ragu, dia pun ikhlas bagi markah. Betul. Markah mana? Markah penuh. Oh. Tak nak ke? Siapa tak nak? Siapa tak nak? Ha. Eh, saya pun nak. Aduh. Kenapa saya tak ambil subjek LK ni? Benda senang <laughs> dapat A. Eh, kenapa nak ambil B? Yeah. Okey, itu baru soalan dua. Baik. Ada lagi enam soalan. Ada lagi enam soalan. Okey. Kita pergi soalan yang ketiga. Boleh. Okey, yang ini pembesaran-pengecilan saya nak tunjukkan dekat sini. Mm -hmm. uh, ini pencontoh yang dia bagi. Dia suruh besarkan. Okey, okay. dia suruh Maaf. besarkan. So, ada kaedah yang dia minta. Mengikut apa? Nisbah luas. Okey. Nisbah luas. Maksudnya pelajar perlu menggunakan nisbah yang dibagi dekat situ, dinyatakan dekat situ. Ada hmm. dua kaedah. Mm -hmm. Satu nisbah luas, satu lagi dipanggil sebagai nisbah sisi. Nisbah sisi. Ha, ada banyak sisi itu kalau kita tengok dekat situ kan, Betul. ada banyak sisi. So digunakan kaedah nisbah luas. Dalam nisbah luas, terus tidak dalam kepala. Ingat hmm. terus dalam kepala. Mesti ada dua semi circle. Mesti ada dua semi circle. Mesti ada dua semi circle. Semi circle mana macam bentuk bulan sabit. Hmm. Okey. So yang itu perlu ...pelajar ingat. Stay dekat situ. Mm -hmm. Kalau saya, saya ada satu lagi. Okey. Mm. Uh, dia punya keyword... ...di mana bermula? Di mana bermula? Maksudnya bermula apa? Ini soalan. Yeah. Okey, ini soalan. Bagaimana kamu nak mulakan jawapan? Okey, di situ dia saya punya keyword. Di mana kamu bermula? Mm. Okey. <coughs> Macam yang ni contoh. Okey, saya bermula dekat sini. Untuk buat garisan... Uh, ...dia punya nisbah. Satu, dua, tiga. Dan daripada titik... ...di mana bermula kita kena turunkan buat garisan serenjang 90 darjah. 90 darjah. Okey. So daripada nombor dua ni, okey dia buat separuh bulatan. Hmm. Kemudian daripada titik yang ketiga ni, okey titik yang ketiga ni sampai B ni dia akan bahagi. Inilah garisan pembahagi dia. Sebiasanya pelajar dia buat garisan panjang. Oh, okey. Pelajar buat garisan panjang, di situ selalunya pelajar akan mengconfusekan diri sendiri. Hmm, keliru. Keliru. Keliru keliru bila? Bila dia nak buat garisan selari ni. Oh. Yang inilah akan okay. jadi nisbah dia. Yeah. So kalau katakan pelajar tu dibuat di sini, so dia ambil dekat sini dah lari. Hmm. So nanti pembesaran dia akan berbeza. Salah. Rugi. Rugi. Tolong. Ya, okay. tolong. Sebab tu ingatkan, kan? Yeah. kalau saya saya selalu ingatkan pelajar. Kalau garisan kita nak cari dia punya Bicep line ataupun garisan bagi dia... Buat pendek je cukup. ping Dah. Cukup. Tak payah nak buat... Banyak-banyak. Oh. Nothing. Tak perlu rajin sangat. Tak banyak -banyak payah rajin sangat. <laughs> sebab nanti dia akan... Kelirukan Keliru. kamu. Hmm. So, tolong. Jangan kelirukan diri sendiri. sendiri. Kemudian bila dah dapat yang ini... Barulah kita dapatkan garisan... Garisan pancaran. Yang ini dipanggil sebagai garisan pancaran. Bila kita nak besarkan ataupun... Kita nak kecikkan dia kita panggil sebagai garisan pancaran. pancaran. So yang inilah. Kita pancarkan daripada mana? Daripada titik di mananya ber bermula. Ni. So dia. kita pancarkan semua garisan. Inilah garisan pancaran. Dah hmm. jadi macam pancaran matahari. <laughs> Kalau pelajar-pelajar apa sekolah rendah dulu. Okey, pancaran matahari. Ah, itulah garisan kan. Ah itulah pun garisan pancarannya. Okey. Ah okey. So yang ini akan menentukan di mana kedudukan baru bagi Uh, titik B hmm. C D ha, Bila baru tu kita boleh namakan dia sebagai prime okey B prime C prime okay. D prime okey uh, barulah kita boleh dapatkan dia punya jarak-jarak dia tu faham okey okay. ini dah size objek yang mengikut yang nisbah Ini. Puas. ikut nisbah mm -hmm. kalau yang okey kita tengok balik uh, yang Sebelum ni Kita tengok pada jawapan okay. mm -hmm. Yang biasanya lagi Pelajar dia akan keliru Di bahagian tengah ni yeah. Pusat dia bagi mm -hmm. Tapi Dia punya jari Biasanya tak ditandakan Kalau bulatan terus Itu lagi lah pelajar Lagi keliru So oh. Jangan Keliru Dekat sini okay. Yang tu cuma Kita kena Belajar macam mana Kita nak Overcome dia punya tricky. Mm -hmm. Tricky apa? Tricky soalan. Tricky soalan. Ah, okay. Jangan kita bagi soalan-soalan tricky pula. <laughs> bagi jawapan tricky. Ya. Yeah. Ha, tricky soalan kita perlu baca. Okey. Baik, cikgu. Kenapa? Okay. Uh, sebelum kita teruskan lagi sesi latih tubi kita untuk subjek LK, kita rehat terlebih dahulu, cikgu. Okey. Okay, kita jumpa lagi selepas ini. Jadi, anda jangan ke mana-mana. Kita berehat sebentar. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Tanpa membuang masa, jom kita bersama dengan Cikgu Jem. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Fik. Kita yep. sambung lagi tadi kita berakhir pada soalan tiga mm -hmm. Kita tengok soalan ni keempat. Okey, soalan okay. keempat kita ni apa benda pula yang akan ditanya? Ah, buka tirai. Okey, buka tirai. Susah. Zas. Ini apa okay. yang okay. paling susah ni eh? tak adalah susah ah. mana pun. Satu part saja yang dikatakan susah. Apa hmm. yang susah? JX. Hmm. Oh. Kenapa JX? Kenapa? Sebab biasanya jejari itu diberi. Okay, nilai jari hmm. jejari itu diberi. Tapi bila JX, tak nilai jejari itu tak diberi. Oh. So, macam mana kita nak lukis bulatan? Baik. Mesti eh, ada keedah dia. Apa hmm. keedah dia? Okey, jom kita tengok soalan ni macam mana okey soalan ni contoh soalan ni macam ni okey dibagi bentuk-bentuk ni entah apa bentuk pun Allah alam pedulikanlah mmh okey biasanya dia akan ada tiga pusat okey tiga pusat bulatan so yang perlu kita tentukan di mana kita nak tentukan dia bagi dah dekat sini ha ni yang garisan lurus-lurus lurus ni ni dibagi Kan. Oh, ha. Yang ini pun dibagi. Yang ini menentukan pusat untuk tiga bulatan. Okey, yang tu uh, yang mudahlah. Jadi dapatkan dulu pusat tu. Macam nak dapatkan pusat? Okey, tengok ni dia. 60 mana? 60 yang ni. Kita mulakan daripada mana? Mana-mana pun tak apa. Okey, 60 dapatlah pusat. Baik. Kemudian bila dah dapat pusat, kita lukis bulatan. Lukis macam ni pun sebenarnya dah dapat markah. Hmm sebab kita sekarang ni kita nak fokus pada macam mana dia nak dapat markah. Betul? Kan? Hmm. Benda yang kita nak dapatkan A tu. Ya. Yeah. Jadi yang ni pun ada dapat markah. Pusat ditentukan dapat markah. Bulatan dilukis dapat markah. Dapat markah. Sebab pemiksa dia sebenarnya bukan nak tolak markah. Ya. Yeah. Mekse ni kalau boleh dia nak bagi markah. markah. Jadi kita bagilah chance pada Mekse untuk menyenangkan dia, yeah. jangan menyusahkan dia. Mm -hmm. Benda ada boleh dapat A, kita A. A kita lah. Kasa untuk ha, A. Haa, Okey. Bila dah dapat yang ini, barulah kita boleh selesaikan yang lain. Boleh. Okay. Ini semua ada keedah dia. Walaupun nampaknya garisan lurus di Dekat mm -hmm. sini, di antara titik C, D. Tapi ada metod, ada keedah yang perlu digunakan mm -hmm. untuk mendapatkan garisan. Bukan ambil garisan lurus, pakai garis, garis itu je itu. <laughs> okay. Itu zaman tadika. Ya. Yeah. Okey. Ini zaman kamu nak, nak masuk universiti dah ni. Mm -hmm. Okey. Ada keedah. So, ini keedah dia. Yang mana? Okey, pusat, pusat. Lepas tu kita bahagi dua, mm -hmm. dapatkan dia punya eh. titik tengah, barulah so. kita buat separuh bulatan. Baik. Bila dah dapat separuh bulatan, ada pula kaedah lagi. Kita tolak pula jadi berapa? 30 tolak 15. So, dapat 15 dekat sini. 15. Dapat X, tanda X mm -hmm. ni. Buat garisan. Di garisan, dia panggil sebagai garisan normal sebenarnya. Mm -hmm. Yang tu menentukan titik tangent. Titik dia panggil tangent. sini titik tangent. Sebab tu soalan ni soalan tangent. Hmm. Apa dia tangent? Ha, pengertian dia sebenarnya kalau katakan uh, kita ada sebiji bola, okey, hmm. sebiji bola, bulat ter bulat, betul? Betul. Kalau kita letak pada lantai. Hmm. Point yang touch pada lantai itu adalah sebenarnya titik tangent. tangent. Just one point yang akan touch pada lantai. Hmm. Itu kalau bola bulatlah. Hmm. Kalau bola yang kempis melepit mana nak cari Bahan tangent mana nak cari tangent <laughs> bola pancit tak jumpa ha, ah, tangent ada. <laughs> so kita kena dapatkan titik tangent baik so dia dapatkan x kita selarikan okey nanti kita tengoklah hmm. dan untuk dapatkan ini x ini apa ni rx <coughs> uh -huh. so rx dia ada kaedah ada method yang kita nak cari biasanya ingatlah n method hmm. okey kita menggunakan kaedah n. Kenapa namanya kaedah n? Okey, sebab bila kita nak dapatkan bila nak dapatkan dia punya titik dia, uh -huh. Kita gunakan kaedah apa n tadi kan? Yep. Okey. Daripada dia kita tengoklah mana pus bulatan yang berkaitan A15 dengan R30. Nilah. Betul? Okey. Uh -huh. Jadi apa yang kita buat dekat sini? Yang ni daripada sini? kita buat garisan bawah okey lepas tu ah yang ni kita tarik ni yang ni ni yang membentuk n tapi n ni n terbalik oh jajit nama dia n. n n tu terbalik ke serong ke senget ke suka hati. jadi dia ada bentuk n n betul n ke z ke hmm tak kisah okey lepas tu yang ini garisan ni dari pusat kita dapatkan garisan ni dengan gaya ni kita teruskan. Yang ni akan jadi pusat untuk buat lengkung yang ni. Yeah. Okey. Ha. Itu method hmm. and method. Ingat dalam kepala. Hmm. Yang tu yang paling mudahlah. Hmm. Ada lagi yang susah sikit. Baik. Doakanlah. Doakan keluar yang susah. <laughs> Doa keluar yang mudah yang boleh kamu jawab. Baik. Okey. So satu lagi, ha ni hmm. parabola. Half parabola. Separuh parabola so parabola kena ingat, dia parabola dengan uh, satu lagi ellipse okey parabola dengan ellipse. ellipse jadi ingat salah satu je kaedah dalam kepala okey kalau kata yang mudah ellipse mm -hmm. nak ingat kan kaedah dua dua bulat dua bulatan sepusat mm -hmm. jadi ingat yang tu yang parabola automatically nanti kamu kena ada lah knowledge janganlah yeah. tak ada terus buang. Betul. Okey, parabola nak pakai kaedah apa? Kaedah segi empat. Okey, kaedah segi empat. So yang ini kaedah segi empat. Segi empat dia ni eh, imbas ni. Jadi setiap sisi, okey sisi yang pertama ni kita bagikan kepada empat. Uh -huh. Sisi sini pun kita bahagikan 4. Uh -huh. Ah ini kaedah nak melukis parabola. Oh. Ah, okey. Jadi bila dah dapat tu titik bila kita nak parabola ni, kita tentukan titik pun dah dapat markah. Hmm. Parabola ni biasanya dalam banyak-banyak ni tadi 15 markah. Yeah. Ini dapat satu, satu setengah, benda, dua setengah, tu bahagian ni. Uh -huh. Parabola ni markah dia empat setengah. Banyak. Empat, empat setengah tu banyak markah dia. Jadi, daripada empat setengah, dua setengah markah adalah daripada titik. Mana titik dia? Kita nak tentukan mana titik dia? Inilah titik dia yang yang... Dekat F Okey, kan? Yang ni satu bermula kat sini. Baik. Dua, tiga, empat, lima, lima bawah. So, lima titik tu yang uh -huh. menghasilkan markah dua setengah. Oh. Jadi setiap titik tu nilai dia setengah markah. Setengah markah. Banyak. Banyak eh setengah markah tu banyak. Betul. Nak lukis garisan lengkung tu pun cuma dapat satu markah je macam tu je. So ah. titik tu tentukan ada ha, garis yang kita dah dapat tu garis lukis garis lengkung dapat mm. satu markah dapat satu markah lukis garisan semua garisan yang kita betul lebih kurang dalam setengah setengah markah oh kaedah kaedah markahnya banyak markahnya banyak jadi so, total ini berapa markah cikgu 15 15 markah 15 markah okey secara secara bekuanglah mm -hmm. kalau uh, kita nak tentukan tadi pusat asal tadi yeah. yang ni satu markah yang ni satu markah yang ni satu markah. Pusat setengah, kita lukis lengkung tu setengah. Uh -huh. Semua yang ni, ini, ini lebih kurang dua setengah markah. Ini lebih kurang lah dua setengah markah. Marka. Yang ni nak menentukan ni pun sama dua setengah markah. Yang ini akan jadi empat setengah markah. Oh, banyak. Biasanya empat setengah markah ataupun lima markah. Total on semua akan jadi lima belas markah. Ha. Baik. Okay. Wow. Ha, ah, cuba tanya ada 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 soalan ada soalan tak? Ada soalan tak? Amat Miza tadi <coughs> ada tanya, Fakar pun ada tanya, Zakwan. Ha. Ah. Ah, ada satu soalan. Okay. Ada okay. satu soalan. Teruskan. Ah, kalau garis yang melengkung tu boleh pakai freehand tak? Lah? Hmm. Oh, yang ni. Okey. So, garis lengkung inilah dia banyak lengkung sebenarnya. Okey, yang lengkung-lengkung right. ni. Mm -hmm. So, setiap garisan yang lengkung tak kisahlah lah yang mana satu pun. Hmm. Jangan guna freehand. Sebab bila freehand maksudnya free lah kamu tak ada markah. Oh. Tak akan permaisuri bagi kamu markah. Ah ha, kamu bagi sedekah free gitu je markah <laughs> kamu, kamu sedekah free. So jangan. Jangan. Jangan buat freehand. Free mesti <laughs> kalau yang nak lukis dekat sini lah yang paling susah. Yang yeah. ini semua pakai jangka lukis je. Uh -huh. Yang ini mesti pakai alat apa alat dia? French curve. French curve. Ha. Uh -huh. Lengkung Perancis. Oh, Perancis. Ha. Lengkung, lengkung Frenchies. Perancis, namanya lengkung Perancis. Hmm. French curve. Yang tu guna. Baik. Mesti guna yang tu. Hmm. Ataupun kamu nak guna lah saya tak ada, cikgu, French curve. Saya dah hilang dah lama tak sekolah. Peduli. Ada ada flexible curve guna fleksibel curve. Baik. Jangan guna jari curve. Okey, ha ni jari curve. Ah ha, pakai jari Ya, kan oh, jangan jangan. jangan. Ni, <laughs> ni, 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 ni. Maksudnya kalau freehand free free tak dapat markahlah. Yep. Ah, ha, baik. Okey. Ha, ada lagi soalan? Ada lagi. Okey. Zakuan boleh menjawab? Zakuan boleh buat. Boleh jawab ah? Eh? Boleh, boleh. Ah, okay. okey. So kalau tak ada kita akan teruskan ke soalan nombor 5. Ortografi So, cela so autografik 8 markah. Memang paling senang untuk dapat markah. Yeah. Kalau tak dapat 8 markah, autografik senang. Sangat-sangat eh? sangat rugi. Rugi cikgu. Ah, Baik. Okey. So, anjana soalan dia. Macam ni, dia dah bagi sini dah, bagi gambaran uh -huh. pada objek. Pastu dua pandangan dah dibagi. Ya. Yeah. Dekat sini dia suruh minta apa? Dia minta pandangan sisi kanan. Yang ini ialah pelajar selalu tak buat. Okey, bila baca soalan, highlightkan dulu mana dia punya main point. Hmm. Untuk kita menjawab. Macam tadi dia kata uh, diminta pandangan sisi kanan. Pandangan sisi kanan sebelah sini pun kita boleh sisi. Ya. Yeah. Lukis sisi, tapi ni sisi mana? Ah, uh, tu sisi sisi iman bukan? Bukan, bukan sisi iman dah <laughs> cikgu. Dia sisi kiri. Kalau sisi kita kiri. tengok kat sini kan, ni sebelah kiri, ya. ini sebelah kiri, ini ya. sebelah kanan. kanan. So, mesti dia punya jawapan akan ada di sebelah sini. Baik. Jadi kaedah dia autografik mesti buat 45 darjah. So, kita gunakan kaedah nak mendapatkan 45 darjah. Tak payah nak ukur-ukur, garis je pakai ni yang yang ni boleh gunakan alatan. Hmm. Boleh gunakan set square. Tak payah lagi nak ukur, pakai je 45 tak payah. Hmm, tak payah ya? Gunakan terus set square 45 darjah tu garis. Zoom. Sini. Hmm. Okey. Baik. Sudah so, nampak? Garis sini, garis sini, titik pertemuan ni saya ambil untuk buat garisan 45 darjah. 45 darjah. Kemudian barulah kita buat garisan unjuran. Ini konsep Mm -hmm. Konsepnya ni K-pop 5 darjah Lepas tu ada garisan unjuran Dah ada markah Walaupun tak banyak Barulah satu markah oh. Okey Baru satu Satu markah Jadi belum banyak lagi yeah. So nak banyak macam mana? Nak banyak kita kena dapatkan lah Tengok kat sini ada lengkung kan Okey Ada lengkung di sini ni Betul Okey So lengkung tu biasanya memang nilai dia sangat Banyak Markah dia sangat banyak So Kita mm -hmm. dapatkan dulu poin-poin titik lengkung tu. Macam tadi dalam uh, lukisan apa tangent tadi, uh mm -hmm. bahawa markah untuk titik lengkung 2.5 markah. 2.5 markah. Yang ni pun hampir lebih kurang sebab dia ada beberapa titik. Yang dot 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 ni mm -hmm. adalah dia punya titik untuk garisan lengkung. Baik. Okey. Tapi disebabkan yang ni cuma 8 markah. So, yang ni mungkin yang apa 0.3 markah. So, kalau 5 dah dapat 1.5. 1.5. 1.5 daripada 8, banyak. Banyak. Okey. Bila dah dapat, kita boleh lukis kita punya hasil yang dikehendaki. Sisi kanan. Ha, sisi kanan bukan sisi, sisi iman. okey Ha. Okey. sisi iman kat rumah. <laughs> okay. Saya pun tak kenal sebenarnya sebut nama aja. Oh, sebut nama aja. Oh, salah seorang host juga. Ah, ha, kan itulah si. tu saya nak jumpa dia tapi tak tak apalah jatuh tiba-tiba jumpa saya pula. <laughs> Aduh. Tak ada masalah. <laughs> tak ada masalah tak, eh? ha, okay. tak ada masalah. Lelaki mesti macam hmm. meh. <laughs> Okey. Okey, next. Kita tengok soalan yang ke-6, soalan isometri. Isometri. So soalan isometri ni uh, soalan yang tak ada dibagi uh -huh. panduan, gambaran. So yang ni pelajar perlu menggunakan daya imaginasi. Kena imagine apa rupa objek yang nak lukis. Okey, kalau ada objek tu kamu dapat secara gambaran, uh -huh. tak kisahlah kamu nak lakar ke ataupun kamu nak tak nak lakar apa tak tak ada masalah. Cuma jangan buat kelakar aja dekat situ. Okey, <laughs> ha, tak, kelaka buat, buat kelakar, jawapan-jawapan kelakar <laughs> kan? Jangan jangan jangan. Okey, so mesti ada. Uh, kalau katakan dia nak pandangan asimetri, uh -huh. dia punya biasanya pelajar itu pun sebab tak tahulah Last, dalam dalam dewan pesaan tu sata pun salah. Oh. Sata dia macam mana? Sata dia benda kacang ni pun. Ni 30 darjah kiri, 30 darjah kanan. Hmm. Okey, 30 darjah. Ini sata. Ini pun kadang-kadang pelajar buat salah. Bila buat salah, buat 60. Boleh. Buat 45. Boleh. Tapi, kau akan menyusahkan pemeriksa. Oh, susahkan pemeriksa. Baik. Janganlah menyusahkan mereka. Hmm. Okay, buat 30-30. Okay, ini kotak asas dipanggil sebagai kotak asas. Kemudian pindahkanlah. Itu saya kata dapatkan gambaran. Tengok hmm. gambaran macam mana. Okay, ini yang tinggi ni. Siapa punya tinggi ni? Tengok yang tinggi dekat sini. Ini adalah lengkung ni punya. Ya. Yeah. Kan? Yang itu paling paling tinggi. Dia ada dekat, dekat mana dekat sini? Ah, ini pada pada pandangan atas dia. So kita buat yang ini. Ah, yang lah untuk lengkung. Hmm. So dekat sini nanti akan ada lengkung lah. Baik. Right. Kan? Ha. So apa kaedah kita nak dapatkan lengkung? Hmm. Ada ada kaedah kena ingat. Four center method. Four center method. Ha. Sebab dia sebenarnya ada kalau dibagi rombus ada empat rombus. Hmm. Jadi ada kaedah yang mudah. Kita tak payah nak lukis oh, romba besar-besar. Oh, ada gelar romba oh, sampai tak cukup kertas. Tak payah. Gunakan kaedah lah. Yeah. Okay? Gunakan kaedah. Kaedah okay. yang cikgu yang uh, cikgu kamu ajar. Hmm. Okay? Nak dapatkan kaedah? ini ah, kaedah. Paling mudah. Okay. saya ambil ini. Satu. Ambil jarak ni. Jarak daripada sini ke sini. Okay? Pindahkan dia ke belakang. Saya dapat jarak yang sama ni. Ni maksudnya ni, okey, tu buat terus belakang. Tu dapat? Tu dapat? Faham? Tak payahlah nak buat rumah besar-besar sampai tak cukup ruang. Baik. Ha, bila dah dapat ni barulah kita boleh lukis. Yang lain garis lurus tu, kamu kena imagine senang je, ya. tak ada susah sangat pun. Okey, ha ni tambah lagi ni. semua garisan binaan. So, kita boleh dapat gambaran macam tu. Okey, ini untuk isometri. Okey, kalau katakan contoh Uh, soalan oblik. Ni oblik. Lebih kurang mm -hmm. macam tadi juga. Cuma yeah. yang ini beza dia. Dia punya satah. Hmm. Satah dia mesti ada 45 darjah. Okey. Ah ya ni. Permulaan. So kita nak lukis. Gambaran ni gambaran je dulu. Okey. Eh, ya, diselesaikan dulu bahagian depan ni. Okey. Ah ha, ni bahagian depan ni tak belajar tak tahu lah kan. Kalau lebih kalau dah belajar tak tahu oh, Allah alam. Allah wala. Allah Sudah pasti mesti calon-calon SPM -calon yang mengambil subjek LK mesti dah tahu. Ha. Ah. Sebab dia dia orang kalau kata bagi isometri dengan oblik dia orang lebih suka jawab oblik. Ya. Yeah. Saya pun tak tahu. <laughs> tak tahu kenapa. senang ni? lagi isometri. Tak tahulah bagi dia orang. Ada. Ha, cuba tanya. Ha. fakat, fakat. Ah, ha, Izul. Eh, kita tak tanya siapa lagi eh. Ha, Anis, Hanis. Senyap, Hanis. Izul ke, ke Hanis ke? Hanis Hanis, mana lebih senang? Oblik Ah, nampak? Oblik Oblik Oh, isometri dengan oblik Oblik lagi senang Ha. Ah. Okeylah, tak apa Okey So, Baik. ini kita dapatkan Dia punya tips dekat sini mm -hmm. Okey, okay. kita tengok pada pandangan Sisi Okey So, sisi dia sebelah kiri ke sebelah kanan? Sisi dia sebelah kiri ke sebelah kanan? Yang ni lah Okey, kalau hmm. saya duduk kat sini Kita duduk di sini Okey, ni hmm. kamu Okey So, kiri ke kanan? Dia memandang ke arah ni lah. Ha, ha -ha. So, sebelah, sana, sebelah, sebelah, kiri. Kanan. Eh, sebelah, kanan. sebelah kanan. Sebelah ha -ha. kanan. Jadi, 45 darjah ni, ini 45 darjah. Ya. Yeah. Akan berada di sebelah kanan. Baik. Kalau katakan sisi dia sebelah kiri, se-45 so darjah dia akan jadi sebelah kiri yeah. Okay. macam tu. Ha, dia jadi. Baik. Ah, ha, yang tu tips. Mm -hmm. Okey, untuk kamu menjawab soalan tentang oblique. Okey. Next. Itu salah satu je akan keluar sama ada oblik ataupun iso. Mhm. Mm -hmm. perspektif. Okey, perspektif satu titik. Yang ini senang. Pelajar suka jawab. Sebab mudah sangat pelajar nak dapat markah. Betul ke? Mirza. Betul ke Mirza? Betul Betul yang. Yang. Ah, tak tipu ah. Ha? Eh, tak tipu. Okey. Okey, ini tak payah nak tunjuklah dia orang Uh, selalunya memang dapat markah banyak uh -huh. Okay Tips dia Mesti lukis balik pandangan hadapan Dekat sini Ada markah uh -huh. ni Okay Sebab daripada sini lah Konsep dia kita nak dapatkan Tinggi uh, Tinggi puncak ni Yang biasanya Tricky dia pada Puncak tu Pada puncak ha, Yang itu biasanya tricky Untuk dapatkan puncak Dia bukan Biasa-biasa uh, nak, nak dapatkan kan uh -huh. Okay Itu kaedah dia Yang mana kita dapatkan TL Apa dia TL ni Ini adalah titik Titik lenyap Okay Okey. Ni TL ni titik lenyap. Jadi maksud titik lenyap ni, segala pandangan tu kita akan matikan pada satu titik. Ya yeah. Contoh yang senang perspektif ni, kalau Afiq berada di satu jalan yang lurus, yeah. Okay, tengok dia ada banyak tiang lampu, mm -hmm. apa rupa tiang lampu tu kalau tengok sampai ke ujung? Kecil. Makin mengecil. Yeah. Itu maksudnya kita matikan pandangan kita pada satu titik. Itulah dia sebenarnya perspektif ni. Faham. Okey. So, apa yang kita buat? Okey, ini garisan yang kita unjukkan TS ke pandangan atas Kemudian <coughs> Kita turunkan dia Oh Turunkan dia kita Barulah kita nak dapatkan pandangan So Okey ini Yang kita Unjukkan pula pada TL Tak apa yang ini Dia memang tak ada masalah nak jawab Okey So tengok Kalau saya nak tunjukkan ini Saya nak tunjukkan uh, Saya nak cari Puncak tadi hmm. Okey ini puncak Kita tandakan Ini puncak tandakan. Yeah. So daripada garisan puncak ni turun, ini tak payah bawa apa-apa sebab dah lukis kat sini. Yeah. So kita ambil puncak ni. Daripada garisan ni tadi kita bawa pergi TL barulah kita turunkan di mana kedudukan dia? Ni ha kedudukan dia. Okey, kita turun. So kita dapat. Itu kaedah method yang perlu pelajar kuasai. Kuasa e. mm -hmm. Kuasai e yang ni tak ada masalah. Bagilah sembunyikanlah titik itu kat mana pun. Tak ada masalah. Dan satu tip lagi tengok pada uh, sudut bagi pandangan atas tu. Yeah. Kalau pandangan atas tu tegak, dia keturun yeah. lurus jelah. Betul? Kalau dua titik dia ada sudut 30 60, kamu boleh turun ikut nak 30 ataupun turun ikut 60. Ah hmm. Ha, itu tips dia. Okey. Nak belajar lebih lanjut nanti ya. Boleh tengok dalam YouTube. Boleh. Okey soalan, soalan persilangan. Yang ini soalan yang selalunya pelajar akan sesusah. Oh. Dia bukan susah apa. Hmm. Dia rumit je sikit menanya. Oh, Okey. Okay. Contoh soalan macam lah. Okey. Saya so, dibagi kita punya gambaran objek. Kemudian dibagilah salah satu pandangan ini mm -hmm. full view. Mm -hmm. Semua pandangan ada kat sini garisan. Betul. Yang kurang pada pandangan ni dengan pandangan atas dan pandangan hadapan. Yang tu kurang. Baik. Jadi yang kurang tu kita perlu top up supaya dia jadi penuh. Oh. Dapatkan jawapan dekat situ sebab tu markah dia bukan sikit. Banyak 20 markah Ini kot. Ini 20 markah cikgu? 20 markah kot. Wow. Tapi ni kita tengok kosong. Baik. Kalau kita tengok nanti kelang kabut macam tadi lah. <laughs> tengok dia punya garisan dia. Yang tadi kan? Okey. Bila kita dah tengok ha. dah siap kaedah semua. Ini macam-macam. Pasal kelang kabut ni lah markah tinggi. Hmm. Okey. So kita tengok pula yang persilangan. Okey, macam mana? Dia ada method dia juga, mesti dapatkan yang ini sudut 45 darjah. So nak dapatkan sudut 45 darjah, ini pun kadang-kadang pelajar buat silap. Mm -hmm. Jadi jangan ulangi kesilapan. Ambil method paling senang. Kita ambil mana dia punya center point atas. Center point bawah After. ni. Naik. Okey, naikkan. Dapat titik Barulah kita ambil set square Buat 45 darjah Okay Itu Method Bila dah dapat Okay Gunakanlah keedah mm -hmm. Apa keedah Dia ada Keedah Dipanggil sebagai keedah pinggiran Dan satu lagi Keedah uh, Pemotongan Pemotongan So yang, yang mudah Bagi saya lah uh, Pengalaman Daripada pelajar-pelajar yang, yang lepas mm -hmm. Share dia Keedah uh, Pinggiran ni lebih mudah daripada kaedah yang satu lagi. So, kamu boleh lupa yang kaedah satu lagi. Tak payah ingat nama pun tak apa. Okey. Macam mana keedah dia? Ni kaedah pinggiran. Maksudnya, kalau kita bayangkan ni bukit. ini yeah. adalah dia punya puncak kan. So, yang bawah ni sepakai kaki bukit. Okey. Kaki bukit. Kaki bukit dia antara lain nama dia adalah pinggir bukit. Pinggir bukit sebab, dia. Tu, sebab tu namanya pinggiran. Okey. Itu yang namanya ada pinggiran. Semua ni kita bawa pergi pada pinggiran. Ni. Barulah kita pindahkan kepada pinggiran sebelah sini. Pandangan atas. Uh -huh. Daripada pinggiran, bawa ke puncak. Sama macam ni lah sebenarnya garisan dia. Puncak ke pinggir. Sampai sini, pinggir ke puncak. Dia cuma terbalik. Reverse process. Baik. Untuk dapatkan titik persilangan. Okey. Kemudian barulah kita dapatkan. Sebab di bila garisan lengkung sahaja... Uh -huh. Dalam kepala mesti set 5 poin. So yang ini kita bahagikanlah. Ini sekarang ni dah 4 pun cukup So kita bagi yang 1 2 3 Empat. Okey, cukup empat poin. So kita unjurkan nak dapatkan empat poin. Ha, uh, ini itu garisan jadi kelang kebut. Markah dia dah banyak. Ya. Yeah. Okey. Ha. Bila kita dah dapat kat sini, ini dah berapa poin? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. belas. 12 point. Memang untuk bulatan biasanya full moon 12 point. 12 point. 12 point kali dengan setengah. Mm -hmm. Dapat markah? Dapat berapa markah? 12 kali setengah. 12 kali setengah. 6 markah. 6, markah. 6, 6 markah marka baru bahagian ni. Itu yeah. baru untuk point. Baik. Right. Ha. Nah markah daripada 20. Huh. Satu per tiga. Okey. Bila dah dapat, yang bawah barulah kita dapatkan yang di mm -hmm. di bawah ni pula pandangan ya yeah. harapan kita boleh tunjukkan terus point je. Tunjukkan mm -hmm. Unjurkan point saja untuk dapatkan point di bawah ni. So kita ambil point sini, Tunjukkan point kat sini, Betul. kita akan dapat. Kemudian kita bolkanlah. Mana yang nampak yang bawah tu kan? Ah. Oh. So dia akan bentuk lengkung. Dan dekat sini biasanya uh, dia suruh lengkapkan pandangan. Okey, apa kenapa dia kata lengkapkan pandangan? Okey, kita apa maksud dia Lengkapkan Reverse balik Tak maaf ya? Boleh Reverse balik Macam ni Sini Dia Tak ada Garisan Tak penuh mm -hmm. Jadi kita kena penuhkan Nanti bila jawapan Itu maksudnya mm -hmm. lengkap Macam ni kan Jadi Walaupun sikit Sikit je yeah. Sikit je cikgu Memang lah ha. Sikit tu pun Tolak markahnya Sama ha. Sama macam Garisan yang panjang okay. Setengah Markah Itu tetap Setengah markah Okey dan pengorakan uh, ini lagi senang. Okay, dia orang lebih suka pengorakan daripada persilangan. Mm -hmm. Yang ni uh, tips untuk jawab yang ni. Okay, kita buat dulu garisan melintang ni. Mm -hmm. Bila kita tengok bucu dia, ni bucu eh. Bukan berada pada garisan melintang, maksudnya garisan yang dibagi ini, ni, ini bukan garisan panjang sebenar. Mhm. Mm so kita perlu dapatkan tarik bucu dia pergi ke garisan melintang, turun yeah dapatkan yang ni baru dapat dia punya panjang sebenar sampai sini uh -huh. baru lah kita unjurkan hmm. itu je konsep asas baik okay yang lain tu tak ada masalah dia ni memang senang sangat benda ni yang selalunya dia orang uh, tak dapat uh -huh. ni kalau katakan titik ni nak dapatkan titik ni uh, ni garisan ni method ni ni garisan lurus lurus ni semua method ni uh, dekat sini pun selalunya pelajar tak dapat method uh -huh. dia orang buat ke mana salah dia buat sini Padahal di tengah-tengah nih, ni kan, tengah-tengah ni kan. Yeah. Ha, dia yang buat pada garisan ni, sini. Itu yang salah. Okey. Okay. Boleh. Boleh. Cuma nak belajar. Boleh hari ni? Belajar. Semua okey. Ada yang ngantuk? Boleh, eh? go. Boleh, go. Boleh go. Sebab lukisan biasanya Boleh tak akan ada pelajar mengantuk. Hmm. Sebab semua hands hands on. Okey. Okey. Boleh? Boleh. Selesai je go. Ha? Ah ya. lagi. Al eh, hey, alamak. Ingat <laughs> <Bukan> ada lagi. <laughs> Ha. Itu dia, selesai. Ha. Selesai. Ini pelajar sekarang, ambil SPM. <laughs> Kalau pergi sekolah semua rambut panjang-panjang sekarang. <laughs> Betul cikgu. Tak ada pelajar cikgu nak marah. <laughs> ha. Vaksin Covid dah ada. Ha. Ba, dah bawa siap-siap. Ha, ah, Bawa siap-siap, cikgu nak exam ni. Ya. Yeah, bawa siap-siap. Ha, ah, ini jangan. Nah. Ini dia punya Covid. Eh, itu Covid. Ha. Nah, kita sepak. Sikit. Eh, kita sepak. Okay. Kredit Hai. tu saya punya member, Cikgu Anand yang melukis <laughs> yeah. khas untuk ini. Uh -huh. Okey, gambar ini. Semoga calon SPM berjaya. Baik. Okey, dengan cemerlang. Okey. Patuhi SOP. Itu dia. Okey. Jadi, Cikgu ada kata-kata akhir -kata untuk okay, pelajar SPM? Okey, untuk kata-kata terakhir, uh -huh. terima kasih kepada pelajar-pelajar yang melibatkan diri. Hmm. Juga kepada NTV7 yang bagi peluang. Hmm. Juga kepada... BPL TV yeah. KPM yang membuka peluang semoga adanya peluang ni pelajar gunakan dengan baik untuk memperolehi keputusan yang baik SPM 2020 20. 20. 20. Baik. Road success. Road to success SPM 2020. Jadi saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua calon-calon SPM yang menonton pada hari ini. Semoga apa saja yang kita pelajari dapat memberi manfaat kepada calon-calon SPM untuk skor A. Kenapa kalau boleh skor Eh, kalau boleh skor A, kenapa skor B? Ha. Jadi, itulah dia. Terima kasih sampai sini. Dan kita jumpa lagi pada esok hari pada waktu yang sama, jam yang sama. Dan siapa pula gurunya dan yeah. apa pula subjek seterusnya. Kita jumpa lagi di episod okay. seterusnya. Semuanya dalam Road to, to Success, success. SPM S 2020. 2020. Assalamualaikum. Bye-bye. bye, -bye. bye, -bye, -bye. Didik TV. KPM. Good luck and all the best untuk semua pelajar-pelajar SPM 2020 terutamanya pelajar-pelajar STTJ Seremban. Semoga kalian semua dapat menjawab soalan dengan dengan tenang dan tepat. Go fight win. SPM Promax. Assalamualaikum. Syabas dan tanya diucapkan kepada semua murid SPM 2020 yang akhirnya berjaya juga menduduki perbezaan pada tahun ini. Banyak rintangan yang dihadapi Dua kali perbezaan SPM ditangguhkan dan akhirnya berjaya juga menduduki perbezaan. Semoga kali ini ianya berjalan lancar dan dipermudahkan. Bagi guru-guru yang tidak pernah kenal erti penat lelah, bagi memastikan anak-anak dapat menjawab soalan SPM dengan baik, jutaan terima kasih diucapkan. Akhir kata, kuatkan semangat, tambahkan hati. Semoga anda semua berjaya dunia dan di hari akhirat. You can do it. Anda hebat.